Bro, ha. Aduh, aku letih lah. Rumah aku yang berpindah tu, mana ada water filter? Kau tahu, sebab tu aku nak minum air, kena masak. Kena masak? Kena masak air pakai cerik. Kau cakap ni, ha? Macam kena dengan kedai tu. Asal tak? Tu. Online specialist water filter. Ui, baik ni. Jujur-jujur kita tengok. Baik ni, oh. Macam ada filter luar dan filter dalam rumah ni. Abang, abang ni yang cakap banyak, saya dah tahu apa abang nak. Jom, masuk sini. Jom. Kelah kabut, betul. Abang, abang ni saya nampak gaya muka abang ni macam muka-muka masa air guna cerik tau. Cuba tengok kat sebelah saya ni bang. Sederet ni bang. Semua filter air dah moden. Sekarang zaman-zaman moden. So kalau abang nak try dulu pun boleh. Abang nak check-check tengok. Haa, so abang minum lah. Try dulu. Abang boleh try satu persatu. Boleh cuba. Try. Sedap air dia. Sedan. Bang, ni mesti mahal kan? Tak mahal pun bang. Harga dia, ada yang paling murah, ada yang paling mahal. Paling mahal apa? RM1,000 je bang. RM1,000? Ya. Uish, murah betul. Ini tak ada bayar bulanan kan? Tak ada. Abang bajet berapa? Oh, kalau bajet RM500-600 boleh lah? Boleh? Teruk balik? Ha? Tak bayar bulanan? Ha? Baik. Boleh? Kalau abang tak nak yang tu, yang ni abang nak? Ha? Macam ni? Abang nak, abang nak? Ha, macam ni pun kita ada. Abang nak? Kalau abang tak nak pengalaman saya, kita ada udara. Abang nak, abang nak? Ha, kalau ni abang nak? Kalau abang nak, abang kena spend RM1,000 ke atas, abang boleh dapat ni. Apa yang beli filter dekat sini, korang dah tak payah risau untuk servis tau. Sebab barang-barang spare part semua ada jual kat sini. So korang boleh servis sendiri je. Tak payah nak tunggu orang datang, nak servis dan sebagainya tau. Dan yang paling penting, harga dia mampu milik tau.